yang dikenal Abu Quhafah. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu kata, "Qala nazartu ila aqdamil musyrikin wa nahnu fil ghar wa hum ala ru'usina fa qultu ya Rasulullah law anna ahadahum nazara tahta qadamayhi la absarana." Faqala ma dhannuka ya Aba Bakr bisnain wallahu thalithuhuma. Muttafaqun alaih. Daripada Abu Bakar radhiyallahu an, namanya Abdullah bin Uthman. Tuan-tuan semua sebut Abu Bakar lama, dia tanya nama siapa Abu Bakar? Abu Bakar eh? Tak, nama dia siapa? Abdullah ha. Abdullah bin Uthman. Sebahagian ahli sejarah kata nama dia Atiq. Tapi sebenarnya tak, itu gelaran Atiq. Dia namanya Abdullah. Abdullah bin Uthman. Sebab tu saya kata nama Abdullah ni diguna pakai oleh orang Arab sebelum daripada kedatangan Nabi. Sebelum daripada kedatangan Nabi, menunjukkan bahawasanya orang Arab memang dia tahu Allah, dia kenal Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam erti kata mengetahui nama Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan Nabi yang berubah nama, bapa Abu Bakar, bapa Nabi nama Abdullah. Kalau manusia itu sekadar mengenali Tuhan yang Tuhan dengan nama Allah, tidaklah bererti dia telah keluar daripada daerah syirik kepada daerah iman. Tak bererti. Dan saya ada satu kuliah ceramah baru ni di satu surau. Saya bincangkan perkara yang basic ni. Saya harap tuan-tuan yang kalau ada orang yang baru belajar datang, dia ambil CD yang basic ni dia dengar. Saya tak ada kepentingan CD ni, tapi siapa yang rakam tu dia tolongkan. Dia ambil yang basic ni dia edarkan supaya mudah-mudahan dia faham yang apa yang dikatakan teras akidah dan ibadah yang menyebabkan kita kena akidah dengan akidah Rasul dan ibadat dengan ibadat Rasul. Itu very sangat basic lah untuk dipahami. Yang penting kita kena tahu mengenali Allah, Abdullah, dia pun nama-nama orang Quraisy, tak pun menjadikan mereka beriman. Kena tauhid, bukan sekadar kenal wujudnya Tuhan. Tapi tauhid ialah meluruskan ibadah dan pengabdian. Tidak ada melainkan hanya kepada Allah. Apabila Ibnu Abbas mendengar satu orang kata Ibnu Abbas, qala Rasulullah, kata orang qala Abu, lakinna qala Abu Bakr, tapi kata Abu Bakar, Ibnu Abbas kata, aku bimbang Allah Ta'ala menurunkan bala padamu. Aku kata qala Rasulullah, kau kata qala Abu Bakar. Tidak ada qaul selepas daripada qaul Rasul. Umar bin Khattab, suatu hari orang tanya fatwa ada dia. Dia bagi fatwa. Kau untuk kata, tapi saya pernah tanya Nabi, dia kata macam ni. Dia bangkit, dia pukul dengan berdarah. Dah tanya Nabi, tanya aku pula, dia kata. Habis daripada perkataan Nabi, tiada ada perkataan siapa pun. Kita baca hadis Nabi pun, tapi ustaz saya kata, oh, habis eh, tak upaya kita. Perbezaan itulah perbezaan manhaj, perbezaan prinsip pegangan dalam beragama. Kita kata dia, orang kata kita tak boleh nak selesai dah masalah ni, kata. Kita kata selesai, slogan ni sama aja. Apabila kamu bersisi pendapat, kembali kepada. Tapi bila satu orang kata, saya balik pada ustaz saya, saya balik pada ustaz saya, susah lah nak balik pada siapa. Tapi semua kata, kita kembali qala Rasulullah, kita kembali apa yang ada dalam kitab dan ada sunnah. Kan semua sunnah.